Maksudnya Islam dia begitu inklusif, dia tak eksklusif. Inklusif ini dia terbuka untuk semua orang. Dia sangat berbeza tuan-tuan dan puan-puan. Antara keindahan Islam ini kalau kita lihat, iaitu Islam telah menceritakan dari seorang manusia itu lahir sehingga dia mati, apa yang perlu dan boleh dia buat di dalam kehidupan dia. Dan tak ada benda yang tertinggal pun tuan-tuan dan puan-puan. Dan bila kita sebut tentang inklusif tuan-tuan dan puan-puan, bila kita sebut tentang inklusif, saya bagi beberapa contoh. Tuan-tuan dan puan-puan, bagaimanakah seseorang itu antara cara mereka boleh masuk agama Yahudi? Ada tak cara dia nak masuk agama Yahudi? Tak ada. Dia tak ada cara untuk masuk agama Yahudi kerana kamu kena lahir dalam agama Yahudi. Kamu kena lahir dalam agama Yahudi. Dia sangat eksklusif. Sebab itu mereka seringkali menggelarkan diri mereka sebagai the chosen one. The chosen one, yang terpilih. Terpilih oleh siapa? Terpilih oleh Tuhan untuk melahirkan mereka, menjadikan mereka lahir dalam keluarga Yahudi. Bukankah dalam Quran Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah surah yang kedua ayat 111, mereka yakni Yahudi dan Nasrani mengatakan bahawa kalian tidak masuk syurga melainkan kalian ini Yahudi ataupun Nasrani. Sangat eksklusif, sangat eksklusif. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan, kita lihat agama Buddhism, kita tak nafikan agama-agama ini telah pun tersebar ke seluruh dunia, tetapi kita masih lihat agama Buddhism yang berasal dari India, majoriti yang beragama Buddhism masih majoritinya sama ada yang berada di India, Sri Lanka, China, Jepun dan Korea. Majoriti penganutnya adalah daripada geografi itu. Bagaimana dengan agama Hindu yang berasal daripada negara India? Tak dinafikan ada juga telah tersebar ke seluruh dunia dan ada orang yang berkulit putih, orang Afrika juga beragama Hindu, tetapi kita masih lihat tidak kurang daripada 70-80% penganut agama Hindu majoritinya berada di mana? Di negara India. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana inklusifnya Islam ini, iaitu bagaimana sebuah agama, agama Islam yang dikatakan Nabi SAW seorang Arab yang lahir di negara Arab, yang menurut segelintir orientalis mereka mengatakan Muhammad adalah pencipta agama Islam, yang kita tak setuju. Tetapi hari ini tuan-tuan dan puan-puan, tidak kurang 80% daripada penganut agama Islam yang seramai 1.7 bilion adalah bukan Arab. Berbeza ke tidak dengan agama-agama yang lain? Hari ini boleh dianuti oleh begitu ramai manusia dan majoriti penganut agama Islam adalah bukan Arab. Bukankah itu sesuatu yang menjadikan kita berfikir, tuan-tuan dan puan-puan ini bukan Arab, saya pun bukan Arab. Bagaimana Islam yang dikatakan agama Arab, dikatakan agama Arab boleh sampai ke negara India sehingga orang Islam memerintah negara India selama 1000 tahun? Bagaimana sebuah agama yang dikatakan berasal daripada Arab boleh sampai ke negara Eropah yang sedang mengalami zaman kegelapannya sehingga Islam memerintah Andalusia yang hari ini dikenali sebagai Spanyol selama 800 tahun? Bagaimana Islam tuan-tuan dan puan-puan boleh sampai ke negara sejauh kutub utara, kutub selatan Amerika Latin? Semasa saya pergi ke negara Amerika Latin di Peru dan Colombia, Muslim di Peru lebih kurang 5,000 orang daripada 30 juta penduduk. Di Colombia 14,000 daripada 41 juta penduduk. Dan di Colombia berjumpa dengan ramai Muslim, sahabat kita, saudara kita. Ada di antara mereka yang bila kami jumpa, mereka kata rumah mereka adalah beribu kilometer daripada sini. Di tempat mereka adalah satu kawasan pergunungan yang sangat terpencil yang tak ada Muslim. Tak ada Muslim. Saya rasa pelik. Tak ada Muslim bagaimana masuk Islam?
pelik sebab beribu batu jauh. Dia kata, no Muslim, but I become Muslim. I'm the first Muslim in that area. Dan apa yang berlaku selepas itu, dia memeluk Islam kerana dia membuat kajian tentang agama walaupun tak ada orang berdakwah kepada dia. Dan akhirnya kerana dia Muslim yang pertama, dia pun buat dakwah di situ. Dan Alhamdulillah hari ini ada 20-30 orang yang Islam di kawasan dia. Tetapi bermula dengan dia. Bagaimana semua agama yang tak ada pendakwa boleh sampai ke sana tetapi ada orang masuk Islam? Allah Subhanahu Wa Taala yang menghantarkan hidayah kepada mereka dan mereka sendiri yang juga terbuka untuk mencari agama. Yang ketika tahun 2008-2009 dunia mengalami krisis kewangan. Orang kata apa? Institusi kewangan antara yang terbesar di dunia seperti Lehman Brothers jatuh. Bankrupt. Tutup. Tetapi yang tetap kukuh ialah perbankan Islam. Sehingga orang Barat mula memikirkan bahawa inilah kaedah yang paling kukuh dalam sistem kewangan. Kenapa tak kukuh? Sedangkan ianya datang daripada pencipta yang maha mengetahui, Al-Alim. Islam tidak menggalakkan, malahan tidak membenarkan apa yang disebut sebagai celibacy. Apa itu celibacy? Iaitu tuan-tuan perempuan, pembujangan. Pembujangan semata-mata untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul ke tidak tuan-tuan perempuan? Ada agama yang mengatakan bahawa jikalau kamu nak dekat kepada Tuhan, tak boleh berkahwin. Kamu nak menyucikan diri kamu, tak boleh nak berkahwin. Ada ke tidak? Ada. Maksudnya tuan-tuan perempuan, agama kita ini ada tak ruang untuk kita bersikap ekstrim? Tak boleh. Dia kena balance. Kita kena gunakan dunia ini sebagai jambatan untuk ke seberang, untuk ke tempat yang abadi. Jangan jadikan dunia sebagai destinasi, tetapi jadikan dunia ini sebagai transit untuk ke satu alam yang lebih baik.